kita sekarang bukan dekat atas jalan tar lagi. Pastikan you masuk 4H. Okay, rear differential lock kita gunakan semasa kita memandu kenderaan kita, Isuzu D-MAX kita, dalam kawasan off-road. Dan jika semasa mendaki bukit, kita dapati yang kenderaan kita ni tidak mampu, kita just perlu untuk tukar kepada 4-low dan masukkan kepada rear differential lock. Akan membantu kita untuk mengagihkan kuasa ke kiri dan kanan tayar, ke bahagian belakang 50%, 50%, dan untuk memastikan kita dapat keluar daripada halangan. What are you doing here? Sleeping in the car, very hot, so got aircon, can adjust the seat. Hey, but the aircon is like too cold eh. You can actually adjust individually. You want some song? You can play some song you like. This one got the Apple Carplay also, can just control everything here.